tahu. Pernah pernah buat eksperimen guna tepung ubi tak? You tahu tak dia punya texture dia, dia punya rasa dia macam mana? Pernah pernah rasa tak? Pernah. Pernah eh? Cikgu rasa dulu kecil-kecil macam buat kan? Betul tak? Okay, kalau apa pernah buat, okay, cikgu pergi tengok eh. Tepung tapioka. Okay, kalau tepung tapioka ni dia tepung tepung apa ubi ni macam cikgu nak nak buka ni tapi cikgu rasa tak dengar suara. Cikgu try ya. Cikgu buka ni awak dengar ke tak? Guys, welcome back to our podcast channel. Kali ini eksperimen. Dengar ke? Tak. Tak kan? Cikgu pun tak. Cikgu tak reti sangatlah. Cikgu ni noob sikit lah. Cikgu tak tak pasti. Okay. So dia buat. Dengar tapi lag. Oh, dengar ke? Dengar. Oh, awak dengar eh? Oh. Okay, tak apa. So another experiment is tepung jagung. Pernah tak buat tepung jagung? Cikgu rasa tepung jagung ni yang dia macam apa nama? Apa yang you selalu main tu slime eh? Slime eh? Okay. Dia punya nampak tak? Kalau kita pegang dia, dia tak melekat. Lepas tu kalau kita tumbuk-tumbuk dia, dia keras. Cik, siapa yang cakap eh? Cikgu tak dengar. Awak punya mic macam tenggelam. Iris. Ah, cikgu tak dengar Iris. Iris tulis eh. Okay. So itu adalah contohlah tepung jagung kan. Cikgu rasa you can try to do this experiment. Okay, tepung jagung ni nice juga lah. Cikgu pernah tengok. Ya? Yeah? Tepung jagung tu letak apa supaya dia jadi keras? Dia tak letak apa-apa. Dia just letak air dengan tepung. Oh. Okay. Eksperimen tepung jagung. Kita tengok ada video tak? Cikgu dulu adik cikgu buat tepung jagung ni. Cikgu kan tak ada tim. Dah besar. Tak pandai lah kan. So tengok tak? Nampak tak dia punya texture kan? Dia tengah cuba untuk tekan-tekan kan? So kalau dia tekan slow-slow kan? Dia boleh masuk. Okay. So kalau ada pressure dia tak. Dia jadi keras. Okay, you can try to try YouTube sendiri. Okay, kalau tengok eh, dia try, nampak tak? Apa yang dia cuba lakukan ialah dia cuba untuk tekan-tekan. Tapi bila dia slow-slow, dia dapat masuk. Okay, dia inilah eksperimen tepung jagung ni. Okay, you just masukkan air dan masukkan tepung. Okay, eksperimen tepung. Okay, tepung jagung lah. Okay, dia ada banyak banyak, banyak tepung kan? Eksperimen tepung jagung. Puteri. Dia cakap apa? So bahan-bahan dia air dan tepung saja semata. Kita tengok sekejap. Terima kasih. Hi guys, kembali lagi. Okay, so apa dia buat ni? Internet lambat sikit eh. Okay, never mind. Okay, sebabkan dia lambat, cikgu pun nak tunggu.
Okay, you can try it at home. Okay, you buat macam ni. What do I need? Kan? Air berapa liter? Ikut sampai dia likat lah macam tu. You jangan campur banyak banyak terus kan? You Okay. cuba letak tepung, letak air sikit. Okay. Apa tak? Half cup of water, one cup of dry corn starch, tepung jagung. Okay, large bowl or pan. Okay, yang ini yang lain lah. Okay. So, this one dia namakan ooze. Ooze ni nama dia. Outrageous ooze. Okay. Dia stuff can make up its mind. Is it a liquid or solid? Sebab kalau macam tadi tengok yang ada budak tadi tu kan, dia tekan-tekan-tekan laju kan, dia jadi macam solid kan. Bila dia slow-slow, dia jadi macam liquid. So, put the corn. Okay, first kali, okay jangan sebar-sebar lah. That's why dia suruh put newspaper. Okay, so put the cornstarch in the bowl and then kalau nak you nak colourkan dia, you add drops of food colouring lah. Sama ada liquid ke ataupun serbuk colouring tu kan. Okay, kalau tak nak pun tak apa. Okay, add water slowly. Sampailah dia jadi dia jadi nice lah. Dia tak lembik sangat, dia tak keras sangat. Lepas tu dia boleh main dah. Okay, dia macam slime. Senang lah nak buat ni. Cikgu dulu tengok adik. Adik cikgu buat. Okay, so you can try this later. Okay, so as for now kita pergi kepada balon ni. Okay, pada pendapat saya semakin bertambah kuantiti glycerin. Okay, dia beritahu, okay saya setuju. Penyataan itu merupakan hipotesis. Semakin bertambah kuantiti glycerin, semakin bertambah tempo yang diambil untuk buih sabun untuk pecah. Maksudnya, kalau you add more glycerin, sabun tu lambat pecah. Ha, macam tu. Okay. Apakah, okay, penyataan kamu itu merupakan hipotesis untuk kita punya eksperimen lah, uji kaji kita kan. Saya cadangkan kita hanya menggunakan pencuci, dia cair pencuci pinggan untuk menghasilkan larutan sabun. Okay, so what is the aim? Okay, to study the relationship between the quantity of glycerin and tempo yang diambil untuk buih sabun untuk pecah. Okay, cikgu rasa this one you dah pernah ni kan? Dah pernah tengok kan? Okay, so the period lah. Okay, the duration of the bubbles untuk pecah. Okay, hypothesis. Semakin bertambah kuantiti glycerin, semakin bertambah tempo yang diambil oleh buih sabun untuk pecah. So kita ada dimanipulasikan. Okay, siapa ingat yang dimanipulasikan ni apa? Siapa ingat? Yang dimanipulasikan ni yang sama ke, yang kita nak ke, yang lain ke, apa dia? Yang sama. Okay, salah. Okay. Yang dimanipulasi. Okay, you pernah dengar tak perkataan manipulatif? Dia ni manipulatif sangat, otak dia manipulate kita. Apa maksud manipulate? She is a manipulative person. Dia apa? Dia bertukar-tukar, betul tak? So, manipulasi ni datang daripada manipulated. Manipulated ialah yang berbeza. Okay, dalam eksperimen MV. Kalau dalam bahasa Inggeris, MV lah. Manipulated variable. Okay, kalau kalau bahasa Melayu pun boleh ubah, dimanipulasikan. Okay, pun boleh ubah dia yang dimanipulasikan, you boleh dapat daripada sinilah. Hypothesis. Okay, macam mana you nak cari? Contohlah, you tak ada table. Kalau dekat sini ada table kan? Okay, you tak ada table. Tapi you ada hypothesis. You can get the MV manipulator variable ni daripada hypothesis. Sama juga dengan
bergerak balas, responding variable pun daripada MVA, daripada hypothesis. So, hypothesis ni adalah semakin apa MV, semakin apa RV. Ha, macam tu. Okay, dia ada formula dia. Okay. This one for you to faham sikit-sikit lah. Okay, daripada hypothesis, you boleh cari pemboleh ubah manipulasi, pemboleh ubah bergerak balas. Okay, so dia kata tadi, hypothesis dia semakin bertambah kuantiti gliserin, semakin bertambah tempoh yang diambil oleh buih sabun untuk pecah. Okay, maksudnya semakin lama buih sabun untuk pecah pun tak apa. Ataupun semakin bertambah. Kan, dia kata semakin bertambah maksudnya semakin lama kan? So apakah itu gliserin? Ha, gliserin ni dia liquid lah, dia colorless. Okay, dia bahan kimia sebenarnya. Dia macam glycerin ni ada dekat dalam skincare, dia melembapkan. Okay, dia tak ada apa ni, tak ada rasa, tak ada bau. Okay, so dia ada vegetable glycerin. Biasanya glycerin ni dia apa ni, dekat sabun lah. Okay, tu adalah bahan kimia sebenarnya eh. Okay, so dimanipulasikan tadi kuantiti gliserin, bergerak balas tempoh yang diambil oleh buah sabun untuk pecah. Okay, yang dimalarkan. Okay, yang dimalarkan ni lah yang tadi yang sama. Okay, yang dimalarkan ialah yang sama. Okay, maksudnya kalau sama tu mesti dia malar. Okay, jenis cair, apa yang digunalah. Okay, saiz buih sabun berapa, diameter dia. Okay, lepas tu dekat dalam bilik ke, ataupun kalau guna pencuci sabun sunlight, semua bubble-bubble yang kita hasilkan daripada pencuci sabun sunlight. Kalau pakai joy, semua sabun yang kita hasilkan daripada joy. Itulah yang dimalarkan, yang sama. Okay, so apparatus, alat dan bahan, apparatus gagal, gogel keselamatan, silinder penyukat, jam randik, bekas plastik, bersama-sama penutup, penyedut minuman. Okay, kita nak buat bubble kan? Okay, air apa semua dan glycerin. So first kali, you sediakan larutan sabun. Okay, I think this one you can check it out later. Okay, dia ada sabun, lepas tu dia campurkan sabun. Okay, dia guna joy ni kan, betul tak? Cikgu rasa dia guna joy ni. Lepas tu dia campur dengan air. Lepas tu you kacau, tapi jangan bagi dia buih, you kacau. Lepas tu dia tambah chemical tadilah, glycerin. Okay, masuk dalam sabun. Lepas tu you kacau tanpa menghasilkan buih, you kacau slow-slow. And then biarkan. Lepas tu you cuba try celup. And then letak dekat atas penutup, bekas penutup kan, and then you tengok berapa lama dia nak pecah. Okay, so apa yang dimanipulasi tadi, kuantiti glycerin. Okay, satu sudu, tiga sudu dan lima sudu. So tempoh ni yang kita nak cari, tempoh dia yang kita nak cari. So kalau satu sudu berapa saat dia boleh bertahan ataupun berapa minit. Okay, so kalau simpulan hipotesis diterima atau tidak tu semualah. Okay, ini adalah contoh eksperimen. Sama juga dengan eksperimen yang kita nak buat ni. Tak adalah eksperimen, kita nak jawab lah. Okay, pergi cuba pergi muka surat 3. Boleh tak pergi muka surat 3? Okay, cuba jawab soalan ni. Jadual di bawah menunjukkan keputusan satu penyiasatan yang dijalankan oleh sekumpulan murid. Okay, so dia ada masa 1 minit, 2 minit sampai 5 minit. Lepas tu dia ambil suhu air dia. Suhu air lah. Maksudnya dia tengah apa? Dia tengah boil the water, betul tak? Dia ada air and then dia boil the water lah as
as the temperature is increasing, betul tak? Kalau dia increasing, maksudnya apa proses yang dia sedang lakukan ialah boiling, okay? Pendidihan. Okay, so kalau dia dah naik. And then, kalaulah dia punya proses adalah pendidihan. Okay. Berapa ramalkan suhu air pada minit kelima? Okay, you rasa berapa? Kalau minit kelima kita dah masak air, and then you rasa berapa? Okay. Lepas tu cikgu nak awak tentukan yang mana satu pemboleh ubah dimanipulasi, okay, manipulated variable, dan yang mana satu suhu air. Okay? Suhu air, temperature of water. Which one is MV, manipulated variable, pemboleh ubah dimanipulasi? Which one is RV, responding variable, pemboleh ubah bergerak balas? Okay, I give you 5 minutes untuk tentukan MV and RV bersama soalan A, boleh? Boleh tak? Semua orang masih ada di sini? Boleh. Boleh? Ayah, okey, boleh. Okey, so cuba buat. Cikgu ada dekat sini, apa-apa tanya. Buat, okey, tandakan kat tepi lah. Ditandakan dekat sini. MV ke RV dekat sebelah kotak ni?
Okey. Eh, Elma. Okey. Semua orang dah semua orang okey ke? Boleh tentukan yang mana satu MV, yang mana satu RV. Okey, apa yang kita nak ialah RV. Pemboleh ubah bergerak balas. Okey. Bergerak balas. BB, ha, bergerak balas. Apa yang kita apa ni? Apa yang dia berbeza? Dia adalah MV. Okey, manipulasi MV. Okey. Dah siap? Dah siap ke? Dah siap. Okey dah eh. Okey. Okey so cikgu nak panggil Sani Alia Audra. Okey cuba tentukan yang mana satu pemboleh ubah dimanipulasi. Sani Alia? Alia. Ada tak? Audra? Okey. Awak nampak cikgu tak? Okey. Boleh? Okey. Sani Alia tak ada eh? Kalau awak tak nak buka mic pun tak apa, awak boleh apa nama? Tulis je tulis. Okey, lepas tu Ilya, yang mana satu RV responding variable pemboleh ubah bergerak balas, yang mana satu? Pemboleh ubah bergerak balas yang mana? Dia ada antara dua je, masa ataupun suhu air. Okey, berdasarkan jadual ni mana satu? Suhu air. Suhu air eh? Okey, betul eh? Suhu air. Suhu air ialah pemboleh ubah bergerak balas. Kenapa pemboleh ubah bergerak balas? Sebab kita nak cari dia. Kita nak cari apa benda yang eksperimen ni kan? Macam tadi balon tu kan, kita nak cari tempoh yang dia ambil untuk pecah. Berapa lama balon tu nak pecah. Itu adalah responding variable, iaitu pemboleh ubah bergerak balas. Kalau dekat sini, okay, kalau dia ada bagi table kan, dekat atas ni mesti MV. Dekat atas ni mesti manipulated variable, iaitu pemboleh ubah yang dimanipulasi, okay, yang berbeza. As you can see, minit 1, minit 2, minit 3, minit 4, minit 5, dia lain kan, berbeza betul tak? Dia lain, okay. Sebab itu, dia adalah yang dimanipulasi. Okay, so suhu air ialah responding variable, okay. Siapa lagi ya? Ni San, siapa dalam ni? Zafran ada? Okay, Zafran, cuba jawab A. Ramalkan suhu air pada minit kelima. Okay, cikgu cakap 100. Tadi. Seratus. Okay, betul eh? Tadi cikgu kata dia adalah proses boiling lah. So kalau boiling,
apa ni, pendidihan maksimum dia boleh pergi berapa? 100. Okay, so yang A jawapan dia adalah 100. Okay, apakah corak perubahan suhu air pada tempoh 5 minit? Maksudnya yang kelima. Kalau corak tu maksudnya macam mana? Dia menaik ke menurun? Menaik. Menaik eh? Okay, menaik eh? Corak perubahan dia menaiklah ataupun bertambah. Okay, bertambah. Increase. Increasing. Ataupun increases. Okay, bertambahlah. Okay, berikan satu inference. Apa inference? Inference ni sebab. Inference ni sebab. Okay, kenapa? Kenapa dia menaik? Ha, kenapa? You rasa kenapa dia naik? Okay, kena ingat. Ini adalah proses boiling. Okay, so kalau boiling, kenapa? Suhu menaik. Ah, yelah, kenapa suhu dia menaik? Sebab dia duduk kat api lama. Okay, selain daripada tu? Makin. Dia sebab je kalau semakin-semakin tu dia mesti hipotesis. Okay, yang ini dia punya sebab. Kenapa? Okay. Cuba awak rasa-rasanya lah. Rasa-rasanya kenapa? Okay, rasa-rasanya kenapa? Okay. Sebab apa? Sebab kan dia boiling tu tak? Kalau boiling, air dia menerima apa? Siapa boleh sambung ayat cikgu? Kalau air yang tengah mendidih, dia menerima apa? Anyone? Okay, cuba connect the dots. Kalau boiling, dia panas, betul tak? So, air menerima? Kenapa? Ha, okay. Alamak. Air menerima haba. Okay, very good. Okay, air menerima haba. Okay, itulah jawapannya. Okay, so berikan satu inference. Okay, jawapan dia, suhu air meningkat kan? Sebab tadi dia kata bertambah, meningkat kan tadi? Menaik, meningkat. Okay, tak kisah. Suhu air menaik ataupun suhu air meningkat ataupun suhu air bertambah kerana air menerima haba. Okay, air menerima haba. Okay, itu jawapan dia. Okay, the temperature of water increases because the water gains heat. Okay, because the water gains heat. Alright. Okay, the water gains heat. Okay. Alright. So, pergi kepada mana ni? Okay, pergi pada graf tu pula. Okay, how about the graph? Siapa boleh? Okay, graph ni macam ni eh. Okay, nampak tak? Okay, graph dia macam ni. Okay, so dekat sebelah palang yang vertical, okay, vertical ialah temperature of water, suhu air. So, daripada sini, okay, daripada sini, you kira lah. Okay, you kira. Okay, kalau dekat graf ni, dia punya ni berapa? Kan nampak kan? So, you garis and mungkin boleh 5, 10, 15, 20 kan? Macam ni. Ataupun 20, start 20. Kosong, 20, 40, 60, 80, 100. So, dia mesti sama eh. Kalau dekat sini dia naik 20, palang dia mesti 2, 4, 6, 8, 10. Kat bawah ni mesti kosong lah. Kalau sini naik 1, sebab masa minit dia sampai 5 je kan?
So dia naik 1, 2, 3, 4, 5. And daripada situ you tandakan. Okay, first kali 24, tandakan 24. Nombor 2, 42. Okay, tandakan 42. Nombor 3, 60. Tandakan 60. Okay, and then you gariskan kena kepada at least 3. 3 garis. Maksudnya 3 titik. Okay, X ni, yang X ni besar sangat kan. You tak perlu buat besar-besar pun tak apa. Okay, tak perlu buat besar-besar pun tak apa. You just kecil-kecil pun tak apa. Okay, and then you gariskan kena kepada 3 titik. At least 3 titik. Okay, faham tak? Boleh nampak kan? Semua orang boleh nampak kan? So at least 3 titik awak kena kenakan. Okay. Sebab tu yang minit ketiga dengan 60 ni dia tak kena. So best fit lah. Dia punya garis best. Best fit. Okay. Okay, boleh tak? So tadi Akil Ryan boleh? Okay, so siapa yang cikgu bagi masa awak tolong salin graf ni eh. Okay, make sure dia punya kotak-kotak ni betul. Okay, make sure kotak-kotak ni betul. Boleh eh? Besarkan. Okay, nampak kan? 1/30. Cikgu tak cadangkan 1/30. Kenapa? Sebab you ada suhu air, you start dengan 24. Lepas tu 42, 24. Lepas tu 60, 6, 8, 100. 2, 4, 6, 8, 100. Cukup. Okay. You nak buat 30 pun boleh. Tapi nanti susah nak kira dia punya senggat-senggat kan. Okay, you buat ngam-ngam je. 2, 4, 6, 8, 10. 20, 40, 60, 80, 100. Sampai maksimum kan? 100 degree Celsius. Okay? Okay, kalau dah siap, tolong tulis dekat chat eh. Lepas tu cikgu akan teruskan kepada soalan yang seterusnya. Okay, dah siap eh. Okay. Okay, very good. Siap juga. Okay, cikgu dah boleh pangkat kan? Okay,
Okay, now kita pergi kepada okay, soalan yang seterusnya. Okay, yang ini pun actually kemahiran saintifik ni dia basically talk about MVRV tu semula. Okay, dia punya cara awak nak jawab paper 2. Paper, ada paper 2 kan? Paper 2 science. Okay, eksperimen lah. Kebanyakannya eksperimen. Okay, so kita teruskan. Ada another 15 minutes. Okay. Raja di bawah menunjukkan satu penyiasatan yang dijalankan oleh sekumpulan murid kelas 5 mawar. Okay. So, first kali ini adalah pasal apa ni? Ni pasal eksperimen apa? Pengaratan betul tak? Rusting betul tak? Ingat tak pengaratan? Dia buat lah. Bayangkan tadi pukul 3 pagi dia dah wasiat aku puasa, dia dah menunggu dua hari. Lepas tu kalau sudah dia tunggu semalam, dia nangis pula. Okay. Ingat tak? Huh. Alright, so pengaratan. Okay, so ada dua benda yang boleh menyebabkan karat. Okay, apa dia? Kita boleh ingat. Apa benda yang boleh menyebabkan karat, pengaratan? Okay, satu, dia mesti ada udara eh. Dia mesti ada udara. Lagi satu, dia mesti ada air. Kalau kena air, pasal ada udara, itulah disebabkan karat. Itulah yang menyebabkan karat. Okay, so apakah yang berlaku? Okay, dia apa ni, test tube P. Okay, test tube P ada kapas lembap. Lepas tu Q pula ada drying agent. Macam silika gel tu kan, macam dekat kasut awak tu, okay, drying agent. Nombor, yang test tube R. Okay, ada boiling water dan ada boiled water dan minyak. Okay, so apakah yang akan berlaku kepada paku P, Q and R selepas seminggu? Siapa boleh teka yang mana satu akan karat? Yang mana satu akan karat? Anyone? Siapa nak jawab? Ihsan? Asif? Akil. Akil nak jawab? Yang mana satu karat, yang mana satu tak karat? Okay, ada dua paku yang tak karat, ada satu paku yang karat. Rasa-rasanya yang mana? Okay, cepat teka, cepat. Kita nak habis cepat ni. Rasa Q. Kapas ku. Saya rasa Q. Q, Q yang tak karat ke Q yang karat? Q tak karat, saya rasa. Q yang tak karat. Okay, yang karat? R. R? R. R yang karat? Eh? R. Okay. Okay, untuk Q tu betul eh. Q tu betul, tak karat. Okay, tadi cikgu kata ada dua sebab. Okay, dua sebab pengaratannya itu kehadiran udara dan kehadiran air. Betul tak? Kehadiran air. So, untuk kapas P, dia akan berkarat. Okay. So, apa yang akan jadi? So, paku di dalam tabung uji P akan berkarat. Manakala paku di dalam tabung uji Q dan R tidak berkarat. Okay, kenapa Q tak berkarat? Sebab dia ada ejen pengering. Betul tak? Lepas tu dia tak ada air. Kan? And then test tube dia pun dia tutup. Kan? Tutup dengan penutup tu kan? With the cork. Betul tak? So dia tutup. So maksudnya tak ada udara. Tak ada air pula tu. Sebab tu dia tak karat. Okay. Untuk paku R,
dia memang letak dalam air. Tapi dia punya test tube diselaputi dengan minyak. Betul tak? Dekat atas dia ada minyak. Kan? Okay, disebabkan ada minyak tu, dia tak ada udara. Betul tak? Dia tak ada udara. Okay, that's why paku R dia tak karat. Okay, so tolong jawab. Okay, untuk A, paku di dalam. Paku di dalam tabung uji P akan berkarat. Cikgu, ya? Apa cikgu cakap tadi tak dengar? Kalau berkata okay, itu soalan A. Paku di dalam tabung uji P akan berkarat. Q dengan R tak berkarat. Okay, sebab apa? Sebab dekat dalam P, tabung uji dia, okay, tabung uji dia terbuka, kan? As you can see, dia punya kat atas ni terbuka, kan? Okay, so terbuka, disebabkan dia terbuka, boleh udara masuk. Okay, lepas tu dia ada air, betul tak? Sebab dia dikelilingi dengan kapas yang lembap. Kalau lembap, dia mesti ada air. Sebab tu tabung, apa ni, paku di dalam tabung uji P, okay, P ni berkarat. Okay, untuk Q pula tak berkarat. Sebab apa? Dia ada ejen pengering, kan? Ejen pengering maksudnya dia menyerap air, kan? Menyerap air. So dia bagi dia kering. Sama juga macam lebih kurang lah silika gel dekat dalam you punya kasut tu, kan? Dia menyebabkan kasut you kering lah. Lepas tu dia punya test tube ni pula dia tutup. Okay, dia tutup dengan cord ni, kan? Sebab tu tak boleh, tak ada udara yang boleh masuk. Sebab tu Q ni dia tak karat. Untuk R pula dia pun tak karat walaupun dia dekat dalam air. Sebab apa? Sebab dekat atas dia, layer dia ada, dekat atas layer dia ada minyak. Okay, minyak, kan? Minyak tidak membenarkan udara masuk. Betul? Itulah sebabnya. Okay? So, the nail in test tube P will rust. Okay, so itu untuk soalan. Cikgu ada apa ni? Tersalah ejaan tu, the naik pula, the nail the nail. Okay, so dah boleh salin. Okay, kita pergi kepada bawah. Berikan definisi secara operasinya bagi karat. Okay, apa benda karat ni? Kalau you tengok karat, mesti dia ada apanya? Dia mesti dia ada warna-warna oran, kan? Warna perang. Betul tak? So, pengaratan ialah, okay, saya salin. Pengaratan ialah apabila permukaan besi menjadi keperangan. Okay, menjadi keperangan. Okay, rusting is when the surface of iron, besi, iron turns brownish. Turns brownish, Okay, untuk C pula. Nyatakan hubungan antara masa dengan keadaan paku. Okay, apa benda hubungan ni pula? Okay, itulah yang tadi tu. Okay, itulah yang tadi. The more apa. Ataupun the increase something, the increase something. Sama macam awak tengok dekat, apa ni dekat sini? Nampak tak? Tengokkan tadi. Hypothesis. Okay, hypothesis. Semakin bertambah something, semakin bertambah something. So, what happened to this? Hubungan antara masa dengan paku. So, kalau dia kata masa dulu, so you have to sebut masa dulu lah. Semakin bertambah masa, makin berkarat lah paku, betul tak? Okay? The longer the time, ataupun as the time increases, the nail is more rustier. Okay?
Lagi karat. Okay. Semakin bertambah masa, semakin berkarat paku. The longer the time, the rustier the nail. Okay, ni tadi. Dua faktor pengaratan. Tadi cikgu dah beritahu betul tak? Faktor pengaratan ada dua saja, iaitu kehadiran air dan kehadiran udara. Ha, itu saja. Okay. Satu, kehadiran air. Nombor dua, kehadiran udara. Okay, that's all untuk paku. So, as for your homework, please do page 5 and 6. Ini pasal mental, electric. Sebabnya kita akan masuk bab 2, humans next week. Humans. Okay, ada apa-apa soalan? Dah salin ke belum? Salin ke belum? Okay. Dah salin ke? Dah ke belum? Zafran ada lagi? Ihsan ada lagi? Ilya ada lagi? Jangan left dulu. Okay. So salin dulu, siap-siap. Okay, jangan lupa buat homework. Page 5 and 6. Okay. So, ada apa-apa soalan tak sebelum kita end our class? Kalau tak respon, kita tak end our class. Tak ada. Tak ada eh? Okay, kalau tak ada, kita boleh left sekarang. Okay. Siapkan homework and I'll see you next week. Thank you. Thank you. Bye. Thank you too. Terima kasih cikgu. Assalamualaikum. Bye. Waalaikumsalam. Bye. Jumpa besok. Bye. Bye-bye. Boleh left kan? Ha, dah boleh left lah. Okay. Okay, thank bye. You for coming.